Hello, apa khabar? How is everyone? Okay, tadi saya balik kerja. Lepas tu kawan saya, Cik Hamzah telah datang ke rumah saya. Dan dia kasih saya kek ni kek. Ada nama Chefy lagi Kek ni kek sticky dates sticky dates. Jadi saya ni bukan orang kek tapi bau sedap. Okey, satu kotak ini, satu kotak besar, ini kecil satu kotak besar dia kata dalam $40, so it's quite worth it. Dia lembik lembut, very soft So it's called sticky date, it's very soft, nice and soft and he's a real chef So it's a wow so so it's terlalu banyak sangat lapis dia nak wrap ni nak buka because I tak makan kek sangat. So because I don't eat cake and then I need to seal this bag lah. Let me see what. Macam-macam rumah Lee Kuan Yew tu berbuah harta anak-beranak. Tengok news ni. Ni apa? Okay. So kalau awak nak order, if you want to order this cake you can call at 94888609 itu nombor handphone dia. Yeah, it's a little bit too late, but if you still thinking of what cake you want to have at home or to order, so so moisture and nice Wah, look like otak-otak pun faham. Oh, pergi pantat kau. Kan? Tak terkata-kata. Dia boleh rasa dia punya kurma dia Because dates is kurma right? So kurma. Malam-malam aku menyanyi. Ya. It's very, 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 very nice. Thank you, Hamzah. I will list down the number later. Because I dua lagi. I tak makan kek tapi kek ni sedap. It's very, very nice. It's not like super, super sweet. The sweet is also very nicely textured. Even though I'm not a cake person, but I tell you this cake is very fabulous. It's very nice and soft. Dia cukup lembut ni. Saya tunjukkan awak lagi sekali. Dia kalau datang dalam $40 tu macam Tupperware disposable gini. Ini round tapi dia square punya. But this is too big lah. So, it's about that size. And this is the... Tak nampak Okay, the number is 94888609 Kalau awak nak nak beli kek daripada dia, awak boleh tanya Dia pun buat macam-macam kek Kek dia sedap-sedap. Dia memang chef. Dia memang Chefy. Chefy Hamzah ni nama dia. Okay. So, Hamzah, thank you for the cake is so nice. Yeah, my teeth is getting clearer. Ini lampu rumah. Kan dah bersih. Makcik-makcik kalau suka gosok-gosok periuk, belilah makcik. Kalau makcik gosok-gosok gigi ni kan terus confirm putih. Pasal apa? Gosok-gosok periuk tu kan apa? Sampai hitam-hitam dia semua hilang. Jadi makcik kalau gosok gigi ni terus putih ha. I don't deny it because it's really clean and white and it's cheap Oh my, so excellent So give me a call or give Hamzah a call for the nice and beautiful cake and
Here you go. This is a small one. He just sample up for me, and this is very nice. I don't know how much you sell like this, huh? And then you can also give out, eh? Boleh kasihkan untuk sebagai berkat, eh? Kalau awak nak, kalau awak kelas sikit, eh? Awak boleh kasih sebagai berkat, eh? Terserah pada anda. Dan satu kotak about $40, eh? $40. Kek ni memang sedap dan aduh, malam ni bukan main panas lagi, eh? Jadi so, terima kasih banyak kerana awak telah menonton ni saya. Nak tunjuk gigi. Nak tunjuk gigi, eh. Terima kasih banyak kerana menonton saya. Okay. So, saya saya harap awak enjoy video-video masakan saya. Dan okay, saya tepati cuba mentepati janji-janji anda. Seperti rendang, lontong. Yes, all this saya try to upload before secepat mungkin, eh, because next week semua dah busy. Diorang tengah buat prepare what kind of food they want to do, what kind of food they want to cook, all this and that. So I'm just trying as much as I can to upload all the videos that I have already pre-recorded. Okay, so I hope to see you all again, and selamat bersahur, and sleep tight. Alright, bye bye.